Sabah. Hari ini agak panjang sebab saya terpaksa baca setiap negeri. Negeri Sabah. Secara kumulatif sehingga 3 Disember 2020, sebanyak 29,577 kes positif COVID-19 direkodkan di seluruh negeri Sabah. KKM turut mengesahkan masih terdapat peningkatan kes positif COVID-19 di beberapa daerah di seluruh negeri Sabah. Oleh itu, di atas nasihat KKM, sidang khas bertuju supaya PKPB di seluruh negeri Sabah dilanjutkan lagi selama 14 hari mulai 7 hingga 20 Disember 2020. Mengenai Sabah, kerajaan sebelum ini telah melaksanakan PKPD di K Avenue Mega City Penampang Sabah mulai 22 November sehingga 5 Disember. KKM telah melaksanakan 393 ujian saringan dan sebanyak 144 kes positif COVID-19 telah direkodkan di lokaliti ini. Walaubagaimanapun, sehingga 3 Disember, hanya tinggal baki 17 kes aktif yang direkodkan. Oleh itu, di atas nasihat KKM, sidang khas bersetuju untuk menamatkan PKPD di K Avenue Mega City Penampang Sabah pada 5 Disember seperti yang dijadualkan. Walaubagaimanapun, lokaliti ini masih tertakluk kepada PKP, SOP PKPB. Jadi Sabah, seluruh Sabah masih lagi PKPB. Walaupun terdapat beberapa SOP yang dilonggarkan, iaitu kemasukan individu masuk ke negeri Sabah dibenarkan untuk tujuan sosial, bagi pas lawatan sosial, bagi kemasukan domestik, pemegang MyCard, MyPR dan MyKAS, pemegang-pemegang pas imigresen jangka panjang, bukan warga negara yang sah tempoh dan suami isteri kepada rakyat Sabah dan tanggungan. Dibenarkan ya. Kemasukan bagi orang yang bukan warga negara yang tidak memiliki pas-pas imigresen jangka panjang wajib mendapat kelulusan khas daripada kerajaan negeri Sabah. Semua individu yang akan masuk ke Sabah melalui pintu masuk udara, laut dan darat perlu menjalani swab test, pengesanan RT-PCR atau RTK antigen COVID-19 3 hari sebelum perjalanan ke Sabah. Hanya individu yang tidak bergejala dengan keputusan ujian negatif akan dibenarkan masuk ke Sabah. Sebelum ini, sesiapa yang nak terbang ke Sabah mesti mendapat kebenaran daripada PDRM. Oleh itu, dengan kelonggaran yang dipersetujui dengan Kerajaan Sabah, kebenaran daripada PDRM untuk pergerakan luar, keluar dari Sabah tidak lagi diperlukan. Jadi bebas untuk keluar. Banyak lagi SOP-SOP lain saya percaya telah pun diumumkan oleh Yang Berhormat Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Marsidi Manjun akan mengumumkan secara detail mengenai SOP-SOP di Sabah, di negeri Sabah. Mungkin petang semalam atau petang ini dia akan diumumkan secara lebih detail ya. SOP-SOP-nya. Untuk klip-klip berita yang menarik, jangan lupa subscribe YouTube Buletin TV3.